Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Adwa mustaqil ilm yabdil qusalimu amalina fi dunya muqaddimatus ursal qasyu waliladi walima uturus. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan rasulullah wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa bil musallim taslima ila middin. Aqma baq wala itabullah kusyu wala italaku wala kusitu walilaya kusitu. Sida penonton dan pendengar daripada Allah SWT. Mari kita bersama-sama berusaha bertingkatan dakwah kita kepada Allah SWT. Dengan sungguh melaksanakan dengan beritanya mudah-mudahan kepada urusan ini kami kajaran ini segala perintah ini mudah-mudahan kepada pahala ini rahmati damai kerajaan di dunia dan juga di akhirat. Alhamdulillah Rabbil Alamin, bersama saya Ustaz Muhammad bin Fadlah dan rancangan akan bersiaran langsung segera kitab Muhammad Musika 2 tadi yang dibawakan khas untuk anda oleh Samsung. Telefon pintar anda berwarna-warni, telefon gadget anda tablet warna-warni dan semata-mata. Lalui www.samsung.com.my untuk maklumat lanjut. Baik, tuan-tuan dan puan-puan rahmatan sekian, sebelum akhir dari ini kepada jam 6.50 malam tadi akan tersiar langsung pada hari Rabu 23 September tahun 2020 bersamaan 5 Safar 1442 Hijrah pada hari Rabu ini kepada kebetulan kesaat ini. Muhammad Fahal kebetulan ini kesihatan bagi kesederhana walaupun norma baharu dan mudah baharu ini mudahan ada yang disikit walaupun simple kelah walaupun kecapiran dalam masyarakat di dunia di akhirat. Alhamdulillah Rafi'in, Ustaz Muhammad tadi akan disiapkan ini. Ustaz kat sini walaupun dia ada keselamatan. Lebih sampai ke pelajaran ini kepada tajuk ini mengutamakan bacaan sebelum kebetulan akan sedikit saja akan difahami walaupun saya faham dalam bahasa Melayu adalah mengutamakan pemahaman Al-Quran. Dalam tajuk-tajuk pertolongan ini tajuk walaupun ini kepada episod yang ke-8 penama tajuk penyimbangan dan kekaburan makna hadis. Saya tahu dalam bahasa Arab ini pertolongan walaupun tegak ada di sini. Saya kembalikan ini kepada join kepada Rasul, kepada kefahaman ini pada pelajaran ini, pelajar baca-baca yang akan difaham dalam bahasa Melayu kebetulan. Sedikit membaca Al-Quran dan banyak membaca hadis tidak dapat memberikan gambaran yang tepat dan mendalam tentang Islam. Bahkan dapat dikatakan bahawa yang demikian itu berupa dengan merizi yang kurang bagus. Yang bagus adalah menyimpangkan semua usul yang membentuk tumbuh dan otak secara bersamaan. Berikut kami akan sungguhkan beberapa contoh secara gradual
dari yang mudah hingga yang sulit. Al-Syar'ani bertapat bahawa nas adalah haram berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar dari Nabi SAW yang melarang nazar. Sesungguhnya nazar itu tidak membawa kebaikan, melainkan hanya suatu cara untuk mengeluarkan harta dari orang kikir. Nazar yang tidak membawa kebaikan adalah ia berkaitan dengan mensyaratkan tertentu yang mibirin dengan transaksi perdagangan seperti yang berkata, saya wajibkan saya diri saya demi Allah Subhanahu wa taala untuk begitu tiga sepenuh ini sembuh dari penyakitku, pertama penyakitku ini, atau jika putraku sukses akan begini dan begitu sebagaimana. Adapun nasa dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, ini boleh saja selama yang dibenarkan dari segi ilmu fikirnya. Persoalannya adalah bagaimana dia Al-Syar'ani bisa mengharamkan semua nasa, padahal terdapat firman Allah Subhanahu wa taala yang menyatakan tentang sifat orang baik. Baik, setiap penonton dan pendengar rahmati Allah Subhanahu wa taala ini, sebelum akhir zaman ini telah baca kefahami ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, merupakan kefahami keduluran keberkahan ini. Walaupun firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Insan ayat 7 yang bermaksud mereka menunaikan nazar dan takut akan suatu hari yang azab melata di mana-mana. Baik, penonton rahmati Allah sekian, ini orang mati ini, seluruh orang nak ceramah ini hari ini, walaupun sekedar pengedar membaca Al-Quran, walaupun sedikit, ini membaca fikirah yang baca hadis sulit ini pada secara akaraituan dari firman-Nya dalam Rasulullah SAW, gambaran yang tepat dan berdasarkan tentang Islam. Bahkanlah dikatakan bahawa yang demikian yang bagus adalah menyebarkan semua jelas usul Rasulullah SAW. Ini adalah haram diriwayatkan oleh umat Nabi Muhammad SAW. Mana kekaburan ini terukkan disampaikan baca di sendiri ini, walaupun kenapa nak ajar Rasulullah SAW menggirakanlah ilmu begini kelah ini sampaikanlah umat ini berabiran segilah, walaupun tentang seperti berkata ini ke sana walaupun ke sini, adalah bagaimana syiar ini kepada Rasulullah SAW, ilhamkanlah ilmu kepada kefahaman Islam, semua kebaikanlah adalah saya berkata wajibkan yang nasa ketaat Allah, walaupun yang baik ini seluruh keluarga Islam walaupun pada Rasulullah SAW bagus adalah secara sulit ini Sani ini mengucapkan walaupun kalimah syahadah, seorang kalimah syahadah walaupun sekeliling ini kalori kepada ini. Baik, sila pendengar penonton Allah SWT, kepada 1 jam sehari ini kepada Tazkirah Kitab Muhammad Drama Malaysia Live ini, kepada 1 jam sehari, walaupun insyaAllah moga-moga boleh secara langsung di TV Muhammad Live ini kepada akhir zaman yang penonton dalam dibawakan di YouTube channel TV Muhammad. Syani ini yang Allah SWT
dan firman-Nya di dalam surah Al-Hajj ayat 29 dia bermaksud, kemudian hendaklah mereka menghilangkan kotoran yang pada badan mereka dan hendaklah mereka menyimpulkan nasal-nasal mereka serta hendaklah mereka melakukan tawaf sekeliling rumah yang tua itu Baitullah. Baik, sidang pendengar dan penonton Allah SWT ini kepada Islam kefahaman pada Rasulullah SAW ini suka hati ini walaupun orang-orang bersinar akan penulis kepada ilmu filsafat pada Allah SWT walaupun kena beri manfaat walaupun secara timizi ini. Saya juga melihat tidak ketahuan. Saya juga melihat ketidaktahuan terhadap Al-Quran Al-Karim mencapai pantas yang tidak dapat ditolerir ketika melaksanakan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Ia berbunyi, yang binatang buas yang bertaring diharapkan memakaiannya menasir. Hadis itu mengira bahawa hadis itu disabdakan di kota Madinah Al-Munawwarah. Lalu dapat menghapus firman Allah SWT yang diturut di Mekah, iaitu di dalam surah Al-An'am ayat 145 yang bermaksud, katakanlah tiadakanlah aku meroleh dalam wahyu yang dirayukan kepadaku sesuatu yang diharamkan bagi orang yang hendak memakainya, kecuali kalau makanan itu bangkai atau darah yang mengalir atau daging babi, kerana sesungguhnya semua itu kotor atau binatang yang disembelih atas nama selain Allah. Baik, sedang penonton wabida Allah SWT ini sebutkan bacaan kefahaman Islam. Pengira bahawa hadis ahad dapat menghapuskan ayat Al-Quran adalah berfikiran yang buruk. Apalagi ayat yang dikatakan telah diganti itu diterulang maknanya dalam Al-Quran sebanyak 4 kali, 1 kali dalam surah Al-An'am dan surah An-Nahl yang turun di Mekah, dan 1 kali di surah Al-Baqarah dan Al-Maidah yang turun di Madinah. Bahkan apa yang dalam surah Al-Maidah merupakan wahyu yang terakhir diturunkan, kerana bagaimana mungkin ya orang yang peragal sempat memikirkan tentang nasa menggantian dalam ayat itu. Selain itu, sejumlah sahabat di antaranya Ibnu Abbas dan Nabi'in seperti Asyushura, Abi dan Sa'id dan Jubaid menolak hadis yang diriwayatkan oleh Muslim itu. Jadi bagaimana mungkin kita meninggalkan ayat Al-Quran demi menerima sebuah hadis yang masih belum jelas kedudukannya? Baik, sidang penonton Allah SWT ini kepada akhir zaman pada waktu kena pengerti walaupun silaturahim pada langsung akhir dari Allah SWT kepada tazkirah kitab Muhammad ni musim kedua kepada 1 jam sehari ini kepada Allah akhir zaman walaupun bidung kepada akhir zaman dirimu. Baik, saya tanyalah kalau diceritakan Nabi Muhammad SAW
ada seorang Nabi kotor binatang. Ini Muslim kepada babun ini korban kepada ilmu kita kepada Allah SWT. Al-Qisaman wala ilmu kita seruan azan diriwayatkan ada sedikit. Manakan dalam Al-Quran. Ini surah Al-Qadr muka. Suatu dari ini disaksikan walaupun mengasikan dalam agama daging babi, makanya menafsirkan kota Madinah disabdakan hadis iaitu yang telah dapat ditolerir. Ini seluruh Allah SWT yang akan disebut penginggil jadi pengangguran walaupun mata-mata arisan Muslim ini berbunyi. Ini mengharapkan kebetulan satu akhirat percahayakan. Walaupun menggirakanlah bahawa yang akan didapatkanlah buruk. Apalagi ini walaupun sempatkanlah berkirakanlah walaupun bercapiran pada Allah SWT. InsyaAllah kepada Al-Qisam lagi pada bertajuk ini kepada boleh live ini dan langsung ini kepada kitab-kitab Al-Qisaman bertajuk peperangan dalam Islam. Sekarang kita beralih ke persoalan hukum internasional dengan bahasan moden. Dari Abdullah bin Auf berkata, saya menulis kepada Nafi, semoga Allah SWT memberi kasih sayangnya untuk menayangkan tentang seruan masuk Islam sebelum melakukan peperangan. Abdullah berkata, Nafi pun berbalas suratnya yang berbunyi, sesungguhnya hal itu hanya berlaku pada permulaan Islam. Nabi SAW sendiri telah menyuruh ke Bani Mustalib pada pemberitahuan terlebih dahulu. Nafi bisa dikatakan keliru dalam hal itu kerana menyuruh kepada Islam tepat berjalan sejak permulaan Islam itu berlaku terus menerus. Bani Mustalib sendiri tidak diperangi kecuali setelah sampainya dakwah Islam kepada mereka, tetapi mereka menolak dan justru memutuskan memerangi Nabi SAW dan para mengikutinya. Kekeliruan Nafi itu bukanlah kali pertama yang dilakukannya. Dia bahkan pernah meriwayatkan yang lebih buruk dari itu yang penuturannya sebagai berikut. Saya Nafi pernah memergoki Ibnu Umar sedang membaca Al-Quran, lalu dia membaca firman Allah SWT di dalam surah Al-Baqarah ayat 223 yang bermaksud, isteri-isterimu adalah seperti tanah tempat kamu bercocok tanam, maka datangilah tanah tempat bercocok tanammu, itu bagaimana saja kamu kehendaki. Baik, sidang pendengar, penonton dan rahmati Allah SWT. Ibnu Umar bertanya, tahukah kamu berkaitan dengan apa ayat ini diturunkan? Saya menjawab tidaklah. Lalu Ibnu Umar menjelaskan bahawa ayat ini turun berkenaan dengan seorang laki-laki yang mengulangi isterinya melalui tubuhnya lalu berpuatan, iaitu disesalinya sendiri, maka turunlah ayat ini terhadap cerita di atas. Abdullah bin Al-Asad bercerita bahawa dirinya pernah berjumpa dengan Salim bin Abdullah bin Umar dan bertanya kepadanya, wahai paman,
apa pendapatmu tentang perkataan yang diucapkan Nafi dari Abdullah bahawa dia tidak melihat masalah dengan menggauli para wanita isteri melalui tubuhnya? Salim bin Abdullah menjawab, orang itu Nafi telah berbohong dan salah. Yang dikatakan Abdullah bin Umar itu adalah tidak mengapa menggauli mereka para isteri melalui vaginanya dari arah belakang. Kita kembali kepada riwayat Nafi lagi, iaitu tentang tidak perlunya seruan dakwah sebelum peperangan. Kami ingin menegaskan, sekalipun riwayat itu tidak begitu kuat, namun ulama hadis disebabkan ketidakkan pahaman mereka telah meluaskan riwayat tersebut sehingga Asy-Syar'ani menulis judul penyembuhan tanpa peringatan, dari nama perbuatan seperti itu dapat kebenarkan dan disesuaikan dengan firman Allah SWT di dalam surah Al-Anfal ayat 58 yang bermaksud, dan jika kamu khawatir akan terjadinya mengkhianatan dari suatu golongan, maka kembalikanlah perjanjian itu kepada mereka dengan cara jujur. Sesungguhnya Allah menyerukai orang-orang yang berkhianat. Walaupun sudah penonton dari Allah SWT ini, seluruh Allah SWT ini, kenapa orang-orang tidak kenali dihalalkan, walaupun sebutkanlah ilmu pada Allah SWT. Ini sebabkan, namun ulama hadis menyebutkan ini telah menyebabkan riwayat Muslim ini kepada Rasulullah SAW, ini kepada aman Nabi Rasulullah ini dengan iman dan aman mutiara di dalam hati ke manusia ini seluruh keluarga Allah SWT. Ini menimbulkanlah, walaupun ini seluruh keluling pada akhir Islam kepada ilmu kebudkanlah pada Allah SWT dan Rasulullah SAW. Ini lebihkanlah dalam judul walaupun akhir sama, walaupun Rasulullah SAW ini sebaik-baiknya walaupun berkhidmatkan lagi, iaitu tentang tidak berlupa peperangan. Kami inginkanlah riwayat tersebut yang sehingga judul penyembuhan tanpa peringatan, menyebutkan tanpa peringatan ini nama Allah SWT telah menyebabkan luaskan ulama peperangan Nafi ini kepada Rasulullah SAW. Ini kelemaskan, walaupun hebat kalah disendiri, walaupun kekuatan menulis kepada sehingga Syar'ani menulis judul ini pada cadangan pada Rasulullah SAW. Sehinggalah walaupun ilmu sampai pada Rasulullah SAW. Baik, penonton Allah SWT dan firman-Nya, jika mereka berbaling, maka katakanlah, aku telah menyampaikan kepada kamu sekalian ajaran yang sama antara kita, dan aku tidak mengetahui apakah yang diajarkan kepadamu itu sudah dekat atau masih jauh. Surah Al-Anbiya ayat 109. Yang dihendakan adalah bahawa Syekh Nasir Al-Albani yang
dikenal sebagai orang paling tahu tentang para periwayatkan hadis. Pada rasa kepada ini menyelesaikan tidakkan saya yang telah menolak periwayatan Nafi dan lebih mengutamakan riwayat-riwayat lain dalam masalah ini. Padahal saya bermaksud mengabulkan yang sebenarnya tentang watak peperangan dalam Islam. Dalam buku Jihad ad-Dawah bil Asdaqil Wakal Al-Karid, karya saya dijelaskan bahawa saya telah menghitung lebih dari 100 ayat Al-Quran yang mencakup kebebasan peragama, menegakkan suara keimanan berdasarkan kepuasan hati dan menjauhkan diri dari memasukkan agama. Tidak ada sebuah kitab pun dalam keimanan yang baik dan menyuruhkan tanda-tanda Allah pada diri manusia ataupun di seluruh cakrawala, juga yang dapat menjadi sumber pemikiran terhadap mengkelalan Allah serta dapat menjelaskan bukit-bukit kebesarannya selain seperti yang terdapat dalam Al-Quran ini. Baik, sidang penonton rahmatullah, pendengar rahmatullah sekian. Ini insya-Allah majlis sekian ini kepada Rasulullah SAW. Ini berbuahkan ilmu sahabat mendakwah kelak. Ilmu buat ada di sini berbuat atas hati. Dapat ilmu membuahkan membikinkan keimanan. Ini keputuskan. Walaupun ada keperpasan ini keimanan. Walaupun keimanan terahib hati dalam jauh agama Rasulullah SAW yang baik, agama tidak akan diseluli kepada ilmu pada Allah SWT. Ini mengharapkannya dan dibacakan ilmu kesafan ini kuluk ini, walaupun sehajadi sebaik-baik, walaupun sesudah hati ini, walaupun meskipun perbuatan ilmu kepada Allah SWT ini seluruh Allah SWT ini kepada telah menolak mengabulkan saya fahamkan ini, walaupun dahulu telah beriwayatkan apa jauh ini tidak kalah saya, walaupun bersekadar ini kesudah hati ini perbuatan ini ilmu kita kepada Allah SWT. Baik, insyaAllah pada ayat sama meskipun walaupun telah dibacakan ini meski demikian di antara kita ada yang melupakan hal-hal seperti itu kerana bersadar pada seorang perawi bingung yang mengkilap bahawa kewajipan meniru kepada Islam hanya berlaku pada permulaan Islam, sehingga hadis itu tidak berlaku lagi. Siapa menggalakkan yang tidak memperlakukannya untuk melakukan apapun menutup di surah At-Taubah yang turun pada tahun ke-9 Hijrah yang berbicara tentang orang-orang kafir. Jika mereka berpaling dari keimanan, maka dikatakanlah
cukuplah Allah bagiku, tidak ada Tuhan selain Dia. Hanya kepadanya aku bertawakal dan Dia adalah Tuhan yang memiliki arsy yang luhur. Surah At-Taubah ayat 129. Apakah dalam penutupan surah itu terdapat pemaksaan masuk Islam? Sesungguhnya iman itu merupakan dasar utama dan jihad adalah menjaganya. Penjagaan tetap ada sebagai kewajipan yang harus terus ditegakkan. Orang-orang yang mengacap keamanan dan daging dari keimanan. Dengan kata lain, jihad adalah suatu tata cara atau dari instrumen, tetapi bukan tujuan dari dan hari kelabu bagi kebebasan di antara pluralisme kehidupan keagamaan. Akal-akal tauhid telah subur tanpa ada yang berusaha mematahkan atau memakarnya, sehingga tidak perlu lagi ada pembunuhan dan peperangan. Memang peperangan tidak perlu ada kalau keajuan sinar dan keadilan merata. Pengitulah ajaran agama kita sebagaimana dijelaskan oleh ayat-ayat Al-Quran yang mulia dan juga menampak pada perilaku oleh ayat-ayat Al-Quran yang mulia dan juga nampak pada beliau kenabian yang dipelpati. Setiap penonton pendengar Allah SWT ini telah dibacakan sekitarnya, walaupun setidaknya ada tempat hal yang diambil Al-Quran dan menjadi tugas dari risalah kenabian seperti terakhir, iaitu yang pertama, membacakan wahyu ilahi atau menyampaikan secara hidup yang harus dilakukan kaum muslim, atau definisi kontekstual yang mereka kerjakan di dalamnya. Kedua, mendidik umat dengan mengkebagikan bakat-bakat baik dan mengekang dorongan nafsu liar. Yang ketiga, menetapkan hukum-hukum diteriji yang dibawa Al-Quran sebagai aturan individu, masyarakat dan negara. Semua peraturan tersebut didasari atas kebijaksanaan dan kebenaran. Yang keempat, ketika hal di atas merupakan usul-usul risalah yang telah dibangkitkan pimpinan para nabi. Dengan ketika hal itu Nabi SAW menghidupkan kembali warisan ajaran dari nabi-nabi sebelumnya, sehingga alam tidak lagi membutuhkan filsafat profan dan terbebas dari bawa nafsu manusia. Tiga hal itu telah disebutkan dalam kabar gembira akan datangnya utusan terakhir ketika Ibrahim dan Ismail berdoa kepada
Tuhannya, iaitu diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat di dalam surah Al-Baqarah ayat 129, tiga hal itu tersebutkan untuk berdoa kalian ketika Masjid Al-Haram dijadikan sebagai kiblat bagi semua manusia di barat dan timur. Lihat di dalam surah Al-Baqarah ayat 51, ayat 151 hingga 152. Kiblatnya seluruh manusia ke arah Kaabah merupakan nikmat lainnya bagi bangsa Arab setelah diutuskan Nabi SAW dari kalangan mereka. Itu semua demi memulakan tanah dan bangsa mereka, lalu diusul untuk ketika kalian disebutkan setelah kekalahan perang Uhud serta resanya perasaan umat Islam di samping kebutuhan mereka terhadap, iaitu yang mampu menghibur dan mengembalikan kepercayaan diri mereka. Peristiwa ini tercantum dalam surah Al-Imran ayat 164. Rasulullah SAW kemudian disebutkan lagi untuk keempat kaliannya ketika tersingkapnya rahsia mengapa kaum Yahudi dijauhkan dari lapangan pendidikan agama dan dari risalah Allah serta pengertian orang Arab terhadap posisi mereka setelah kegagalan Bani Israel dalam bidang tersebut. Lihat di dalam surah Al-Jumu'ah ayat 2 hingga 4. Itulah misi kita di bawah judul-judulnya. Yang utama, tidak ada keraguan lagi bahawa jihad merupakan kewajipan demi mengamalkan dakwah dan menghancurkan orang-orang yang menebarkan fitnah. Adapun mengamalkan Islam sebagai agama yang kemar mengganggu orang lain dan haus akan darah, yang demikian itu adalah suatu perbuatan yang dibuat-buat atas nama Allah dan para nabinya, meskipun telah sering dibahas topik ini dalam buku-buku kami yang lain, namun kebutuhan untuk membicarakannya masih tetap terasa hal ini kerana isu-isu negatif seperti itu tidak pernah berakhir. Baik, sidang penonton Allah SWT ini telah dibengikan ini fitnah pada Allah SWT ini kepada Nabi Muhammad SAW berasabat umat Islam risalah Allah bercahiat ini. Kalau manusia bangsa Arab ini, kalau orang yang ni benci kalian Ali Imran ini bagi kiblat kelah ilmu filsafat nafsu gembira datangnya yang terakhir Ibrahim walaupun timur melihatlah pertabiulat ini seluruh manusia ini kekayaan Kaabah walaupun merupakan ini ajaran warisan ketiga yang akan disebutkan ini dalam menghinasi dalam umat diri kala disediakan dalam perasaan. Kenapa peristiwa bercantum walaupun Yahudi, kenapa Rasulullah SAW ini ketika walaupun sebelumnya wafatkan ini
ini manusia kalah, wabak akadi berdoa kalah. Ini masjid ini manusia kalah, bangsa dan semua demi ketika kalah kalian. Seperti ini umat yang di samping. Mereka yang akan dipercayaan tercantum dalam Islam walaupun harus kalah, walaupun warisan ajaran Nabi Muhammad SAW lagi kalah membutuhkan wasiat ini kepada Rasulullah SAW, Bani Israel radhiyallahu. Ini mudahkanlah misi kita walaupun seapa yang terakhir ini kepada ilmu filsafat bersifat-sifat kebencian, walaupun di dalam surah ketika Masjid Al-Haram. Ini kemanusiaan ini merupakan usul-usul warisan ajaran Nabi Muhammad SAW yang terakhir ini. Walaupun manusia ini pupakanlah timurkanlah Arab ini setelah Nabi Muhammad SAW ini susulkanlah walaupun Uhud yang dakwah beristiwa ini tanyalah ini kelulus kepada Allah SWT. Ini kerasaan ini kehimakanlah walaupun ini tulukanlah ilmu. Kedua kalah dijadikanlah timun adalah bagian lainnya bangsa Arab semua ketika risalahkan ini merupakan umat Islam. Rasulullah SAW misalkan anda terbakalan kalian megagalan Bani Israel, mereka posisi terhadap yang kebetulan ini kepada baca dan di bawah ini kepada mereka dalam Israel kepada Rasulullah SAW. Mengkatian orang Arab dakwah menghinakan menghasikanlah ilmu kepada dakwah Nabi Muhammad SAW. Disebabkanlah ilmu perbuatan, ilmu perasaan terhadap ini kebaikan kepercayaan kepada Tuhan yang beristiwa setelah mereka lihatkanlah misi visi Israel ini dalam labangan ini kepada akan daerah ini Iraq, meskipun sering dibahas ini topik buku-buku yang akan disepakatlah ilmu filsafat pada Allah SWT dan Rasulullah SAW ini agak sama. Ini ketika Muhammad ini serika Taurat ini kisah dan Saud dan Radat ini Adam dan Radat ini sepukala kedua Adam dan Hawa ini anak cucu Adam. Di sekitar terakhir ini kepada Allah SWT yang akan disambungkan ini bahagian seterusnya ini disampaikan ini kepada pengalaman Islam ini, peperangan dalam Islam walaupun ilmu Islam ini kepada lagi sama kebaca Al-Quran menimpangan kaburat ini kepada ilmu kepada Allah SWT. Baik, bersiapkan secara live ini di TV Muhammad live streaming. Bagi penonton secara langsung di live streaming di YouTube TV Muhammad. Penonton ini akan ada secara langsung di Surau Kapital Baru. Walaupun di sini kalah ilmu kepada seorang Nabi yang kecewa demi Allah SWT dan Rasulullah SAW. Itu saja ini kefahaman Islam. Walaupun bersama kalah ini minggu hadapan pada episod yang seterusnya pada minggu hadapan waktu yang sama dalam tazkirah kitab Muhammad musim kedua pada setiap hari Isnin hingga Rabu jam 7.05 ni petang lah, dan ulangannya pada hari Selasa hingga Khamis pada 6 pagi. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'ala fil qul'al wa jala ulana fi mal ataqula. Allahumma saqina fil wa'azina walina fi umma jamina fasuqulla ilal ataqun ala alaini fa tuhabadana faja'awlana fujatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Akan bersecara langsung tazkirah kitab Muhammad tadi yang dibawakan khas untuk anda oleh Samsung. Telefon pintar anda di tablet pintar anda berwarna-warni diskrikan di telefon Galaxy S9, walaupun mata-mata yang akan ditelefon telah dipromosikan akhir setahun dan semata-mata. Lagi www.samsung.com untuk lebih lanjut. Sekian, walillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.